Sementara itu, TLDM turut berkongsi klip video yang memaparkan saat-saat sebelum kedua-dua helikopter bergesel dan terhempas di pangkalan TLDM Lumut 23 April lalu. Menerusi rakaman video berdurasi 7 saat ini, kelihatan 7 helikopter melakukan formasi penerbangan ketika Raptai Lintas Hormat sempena hari ulang tahun TLDM ke-90. Dapat dilihat, terdapat perbezaan di kiri dan kanan formasi berkenaan. Video ini turut menunjukkan titik impak nahas kedua-dua pesawat.